rasa. Jomlah tidur. Hakim. Hakim, kopi dia jom. Sebelah sini, Scotty. Kumpulkan semua orang. Kami baru dijumpa lagi. Kami nak ke kolam. Baiklah, saya akan carikan orang. Jom kita buat vibes. Apa? Vibes? Bersembat. Saya selamatkan awak. Apa? Tak boleh bergerak. Apa dah jadi ni? Awak ni siapa pula? Kami Skull Punch dan awak si gemuk bedek yang cuba hendak mencuri karavan kami ni ya. Tak, kami tak curi pun. Yang sebenarnya kami cuma nak padu ke kolam nahas. Oh, jadi awak nak pandu tempat lihat kumpulan kami ni ke kolam naas tu ya. Macam mana kalau kami nak tolong? Vibes! Hello lagi. Saya minta maaf kepada hati awak. Kalau awak lepaskan kami, tak coba awak lagi. Saya janji. Ewa, awak nak Arfi masuk ke kolam naas ya. Nampaknya awak berdua dapat bangku pasal hadapan sekarang ni. Kaki tunggu dulu. Awak tak boleh buat macam ni. Kenapa tak? Sebabnya kami biasa buat persembahan dulu. Kalau tidak, semua orang ingat kami ni teruk sangat. Kami tak nak mereka fikirkan yang kami teruk, betul kan? 1, 2, 3. Nampak kucing berjalan di jalanan dan awak cakap, hei, itu kucing bukan kambing. Kalau kucing bukan samsi, bukan tikus, bukan lembu, bukan arnab. Benar tak nampak kambing? Ya, saya pernah tengok kambing. Saya nak tengok awak pecahkan albi awak tu. Kamu nak negara. Tolong. Saya ni teruk sangat. Bagilah. Tolong saya. Tolong saya. Tolong. Tolonglah buka. Oh, sakit. Akhirnya saya tak sakit. Ia dah selesai. Nanti. Alamak, saya dah mati ke? Ya. Oh. Naas kolam yang terbaik sekali. Dah tamat. Dan macam itulah cara cerita dia manja. Dude, tak sebagus cerita anak patung lah. Oh, awak ingat awak ni lebih baik ke? Awak ingat awak lebih baik, betul kan? Itu ke yang awak rasa? Dude, jangan dekat dengan saya. Macam tu ke cara awak takutkan orang? Masalah besar di hemisfera barat. Gigi-gigi ini akan ditelan oleh ribut salji. Awalnya akan menunggu seseorang di muka. Lagi berita pukul 11. Hei, korang nak apa-apa tak? Ini dia. Ramalan cuaca hujung minggu. Harap anda bersedia dengan cermin mata hitam kerana langit akan cerah 2 hari dan matahari bersinar. Cerah.